Tobi ang hatid itig. Mami na taka. Parang, tambah ketuk kita dah hancur ya. Semua cili, bawang putih, tambah merah dan juga ikan bilis tadi. Dan juga belacan ya. Dah hancur. Sekarang kita nak tambah bahan-bahan lain ya. Garam ya, sedikit garam. Kalau nak buat ajimoto pun boleh, tak nak pun tak apa eh. Sikit. Gula. Air asam jawa ya, sebab Nek Mui tak ada tomato, so masukkan sedikit asam jawa. Masukkan minyak goreng cili bawang itu tadi ya. Sekarang kita gaulkan. Gaulkan sebati ya. Sudah sebati. Okey. Beginilah sambal ketuk Nenek Umi eh. Anda boleh mencubanya. Okay, bye.